Hello Malaysia, terima kasih kerana memilih channel ini untuk mendapatkan berita-berita terkini dan isu-isu semasa setiap hari. Sebelum kita mulakan, sila pertimbangkan untuk menekan butang subscribe, like, dan share. Aktifkan juga lonceng notification agar Anda tidak ketinggalan dengan video-video terkini daripada channel ini. Salam sejahtera, berita seterusnya dipetik daripada suara.tv. Muhyiddin menghadap Agung. Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin tiba di Istana Negara pada jam 10.53 pagi. Kehadiran Muhyiddin ditemani Peguam Negara, Tan Sri Idrus Harun. Beliau dijangka menghadap Yang di-Pertuan Agong bagi tujuan sembah maklum berhubung perkembangan semasa situasi politik negara. Sekian berita, kita jumpa lagi. Bye-bye.